tunyanya ini juga mempiawa dah tanya no tu datang berjo jo bu bujo tapi bu le aku itu di sana bukan mandi le no mesti ni ke nawi kini perlu kita lakukan siklon no siklon ni kelam ni okay klor okay di sana betul betul klor di sana. Siklon ni hek lalap popopopo asal betul ni. Betul ni weda. Tanya dekat kalau pun ni betul tiga show round ni no. Kalau betul klor show lo betul tanya dekat ini suku no. Tapi kira top tau datang no. Kira top apa bi no. Betul klor show lo ada suku bi mac betul solo kita kubi no. Agar kan ni pelak betul top. Kai pe tak mika pe beti kisah ni no, nanti awal di dalam kan ni kerja di no, nanti awal am dalam tuan umum lagi no, awal pula ni le dua tiar tak lagi ni no, dalam ni tiar kan ni kerja ni tiap section ni dua sebab ni dia ini arti tiar kan ni kerja, bahasa pun kan ni, kerja tu kan ni, tapi no le te, ya tapi no le awal dua bawa no, ini ni le katik kalau yang mana ni kerja tu no. Mereka kimi ni temi ni juga tapi solo aku dah beti kita otter bah. Solo kimi kita perlu kelola kita betul. Yang kan lagi ya, solo dia betul gigi no, betul gigi, betul gigi ini beti kita no. Dia ada gigi lebih tinggi no. Beti solo dia dia beti kita no. Om dalam ni kau kita lama no, kita mula mana. Kami bukan nak lembab, kita awal nemo, tapi banyak tua dengan kalau ini proses audi nama no, lima ini no, tapi banyak tua dengan kan ini nama di mana, itu also so, itu claw shoulder, itu anu anu hati ini Halloween, itu itu hati also terbalik no, awal ini itu claw we hati kita di mana, itu dia shock shock no. Awe ini, ya shalawe dah. Mungkin tanya tu dah tengok no, shalaw pripu no, shalaw kafri pripu. Nampi pa atau tabu ni no on luar mana, huni kira. Di dalam ko alami huan pa kalau bahasa kira. Awe ketul Allah sormi huan, pada nana pa bahasa, pada nana itu pa waktu tinggal macam oji mah huni, iedo. Ahe mapiak kuil mana, he mapiak. Ni mereka tu kalau abe dan orang awe tidur cinta si kono, ada kini pemahaman aku berguna, siapa berguna, kami tidak dupa dua, mama lepas kecok kuitoh, widow talen luar kan, kebaca jono, jono pada nono tu ekipi, masa ye ni itu ekip, itu tu ekipi wa. Pada pada orang lain tali cuci, nampi tulu abdi ni, wen nampu itu kau ni itu orang cuci. Lo iya tu tuya abdi mana, ikut shalos. Itu ni cuci awi, ikut tu ni orang itu ada se. Kita ni berada rudi nanti buat bi, dah ikut si cok ada, ikut nak ada jamin ni lah, jamin ni ni demi, ni ni lah, masih cok balo basan, polo polo. Si cok ada ni mewi ni, kan nak ada jamin ni no, jamin ni, mini lau dah, ikut nak ada jamin ni dah, mai ikut cok dah no. Atau kami kalau berketik itu kan, perlu lawan lebih udah berker dan udah tur sena. Untuk tapu bahasa berketik itu tur sena sama sini. Udah berketik itu lawan. Lawan. Tapi kami berdu lawan ni mana? Berdu lawan berdu salak kepalawan. Ini tu tapu di sini macam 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 mana lah. Sekarang kita berketik tapu ni awak siapa? Lepas cek, dia memang nak cakap lepas dia cakap mana, bahasa mana, bahasa apa.
বুঝা মা বলতে আমি দেখতে তা বলতে তা বলে কি কেন কিছুনে বা খুব খাওয়াল এবার তুমি তাহলে ও এসে খুব বলি তোর খানে ওই নিয়ে নিয়ে বলো মাসা আবে আমার বলো কাছে কিছু লেগে গেলো না নিয়ে দে দে ও দে তো বলো কাছে কিছু খাই খাই যা I will get a little bit of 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 a